Data dan laporan analisa harian COVID-19 yang dikeluarkan Kementerian Kesihatan KKM dikendalikan mengikut prosedur ketat bagi memastikan kesahihannya. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba menegaskan dakwaan kononnya KKM menipu atau memanipulasi data itu adalah tidak berasas. Jelas beliau, semua keputusan ujian saringan wajib dinaikkan ke dalam sistem informasi makmal kesihatan awam, SIMKA, yang dipantau pihak berkuasa kesihatan. Pejabat Kesihatan Daerah PKD bertanggungjawab menyiasat, melakukan saringan dan mengeluarkan arahan kuarantin. Semua data yang telah lengkap didapati oleh Pejabat Kesihatan Daerah dihantar ke Crisis Preparedness dan Response Center CPRC negeri sebelum disalurkan ke CPRC kebangsaan setelah verifikasi dijalankan. Data dari semua negeri diterima selewat-lewatnya pada jam 12 tengah hari oleh pasukan pengurusan data CPRC kebangsaan. Seterusnya data ini dianalisa dan diverifikasi sebelum ianya didaftarkan. Data tersebut akan digunapakai untuk penyediaan kenyataan akhbar Ketua Pengarah Kesihatan. Semua anggota kesihatan terlibat dalam pengurusan data wajib menjaga kerahsiaan data pesakit COVID-19 yang dikumpulkan. Beliau memaklumkannya pada sidang media khas Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan di Putrajaya.